Okey, baiklah, cikgu-cikgu yang dah divaksin di sebelah kanan saya. Okey, cikgu yang belum divaksin di sebelah kiri saya. Silakan masuk semua. Cikgu Rita belum vaksin? Belum, cikgu. Kecewanya saya. Cikgu Rita kan guru contoh tahun lepas. Semua pelajar suka cikgu Rita tahu. Saya kecewa betul lah macam ni. Kalau cikgu Suhaimi ni saya tak heranlah dia tak vaksin. Bumi pun dia kata lepeh. Tapi cikgu Rita ni kecewanya. Okey, sebelum kita teruskan, saya nak umumkan sikit anugerah guru cemerlang, guru contoh tahun lepas yang diberikan kepada cikgu Rita, kita akan tarik balik. Cikgu Rita minta maaf. Kalau cikgu Rita dah vaksin nanti baru kita pulangkan anugerah tu balik. Memang tak. Saya kecewa lah cikgu Rita. Okey, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua guru-guru dan kakitangan Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Lompat Putrajaya. Kita berada di mesyuarat bulanan sekolah ini. Diharap semuanya sihat walafiat hendaknya. Cikgu Emiyati, kenapa? Saya batuk, cikgu. Satu saya duduk di ujung. Tak apa. Dah vaksin kan? Dah. Cikgu Emiyati yang dah vaksin, tak apa, berkumpul je, tak payah duduk bucu-bucu. Berkumpul, duduk. Semua dah vaksin. Cikgu Rita dengan cikgu Suhaimi, sihat? Sihat. Tak batuk? Tak semua? Tak ada. Tak demam? Tak, okey je. Okey. Tapi belum vaksin kan? Belum vaksin, duduk studi diam. Okey. Okey, sebelum kita ke agenda seterusnya, sini saya nak berikan ini kepada cikgu yang belum divaksin, guru-guru yang belum divaksin, anda wajib pakai ni. Okey, anda wajib pakai tag ni sejurus sahaja masuk ke kawasan sekolah. Okey, untuk memberi awareness, okey, memberi amaran kepada semua murid supaya jangan dekat, semua kaki tangan supaya jangan dekat dengan guru-guru yang belum divaksin. Okey, kena pakai. Cikgu Rita. Okey, ni cikgu Suhaimi punya. Okey. Jangan lupa pakai. Okey. Jadi kita akan bincangkan tentang SOP baru sekolah, di mana guru-guru yang belum divaksin ini, kita akan lakukan sesuatu. Mereka tidak boleh berkumpul dengan guru-guru yang dah divaksin. Betul. Okey. Jadi guru-guru yang tak divaksin ini, saya dah standbykan satu tempat di parking sekolah, di parking di luar sana. Tapi jangan risau, bukan duduk tengah panas. Saya dah sewa satu kemah pengantin. Kemah pengantin saya dah sewa. Jadi barang-barang lepas ni kena bawa ke sana, meja, kerusi semua bawa ke sana. Okey, selepas tu untuk makan pula, guru-guru yang belum divaksin tak boleh makan di kantin. Tak boleh makan di kantin bersama dengan guru-guru lain. Okey, kena order Food Panda atau Grab. Ambil di luar sekolah, makan di luar sekolah, bagi habis baru masuk balik. Okey? Faham? Cikgu Rita, Suhaimi. Cikgu Suhaimi, faham? Faham. Okey, duduk di luar sekolah. Okey, tandas pun sama juga. Tandas, guru-guru yang belum divaksin tak boleh menggunakan tandas guru. Saya akan benarkan cikgu berdua untuk keluar daripada kawasan sekolah, melintas jalan untuk gunakan tandas di Petronas di seberang jalan. Okey, saya bagi kebenaran. Setuju? Setuju, kan? Okey, saya bagi kebenaran untuk gunakan tandas di Petronas. Keluar sebentar. Ya, cikgu, eh? Bolehlah. Okey, seterusnya untuk mengajar, SOP mengajar. Guru yang belum divaksin tidak boleh mengajar dalam kelas. Hanya boleh mengajar daripada luar kelas melalui tingkap. Tingkap kelas, ya. Melalui tingkap saja, tidak boleh masuk ke dalam. Ini atas tujuan keselamatan dan kesihatan murid-murid dan juga kakitangan lain. Jangan ambil hati cikgu, ya. Ini kami bukan saya saja, kerana cikgu belum divaksin. Guru-guru lain yang dah divaksin, tak apa. Dan lagi satu, guru-guru yang belum divaksin tidak boleh sewenang-wenangnya ataupun sembarangan untuk berkeliaran di kawasan sekolah, di sekitar kawasan sekolah. Okey, ada laluan khas untuk guru yang belum divaksin ni. Okey, ada, kita dah tandakan satu kawasan, ada line kuning. Okey, ada line kuning di situ, itu laluan untuk cikgu yang belum divaksin. Cikgu yang dah divaksin dan juga pelajar-pelajar lain tidak boleh masuk ke kawasan laluan guru yang dah divaksin. Okey, bahaya, bahaya. Okey, jangan sampai masuk. Bahaya, takut berjangkit. Okey, cikgu
yang belum divaksin pun sama, tidak boleh keluar daripada laluan ni. Okey, tak boleh pergi ke mana-mana. Faham cikgu eh? Nanti panggil cleaner. Ah, Bu Suti dengan Pak Karto. Boleh panggil sekejap. Ya Pak Guru. Ya Pak Guru ada apa? Ah, Bu Suti dengan Pak Karto ada tugas baru eh. Sekarang ni dah tak perlulah kita buat pembersihan macam biasa sekolah. Tugas Bu Suti dengan Pak Karto sekarang ni kena ikut dua orang cikgu ni, Cikgu Rita dengan Cikgu Suaimi. Ikut dia orang. Kenapa kena ikut Pak? Setiap apa yang diorang sentuh, Bu Suti dengan Pak Karto kena terus sanitize tempat yang diorang sentuh. Contoh diorang pegang dinding, diorang lepas. Okay. Bu Suti kena spray pakai sanitizer, kena lap. Ya, Pak. Okay? Okay. Jangan lupa bawa mop. Maksudnya tu bekas diorang jalan tu terus mop. Terus mop. Cikgu Rita, tolong eh. Ini untuk keselamatan kita semua, Cikgu Rita. Minta maaf, Cikgu Suaimi pun sama. Kita minta maaf. Ini untuk keselamatan kita orang. Kita takut apa-apa jadi, takut penyakit ini berjangkit. Okey, di sini kita ada laporan dua kes positif di kelas tingkatan 3, 3 Zuhal. Okey, kedua-dua mereka dah lengkap vaksin, ibu bapa mereka pun dah lengkap vaksin. Jadi sekarang ni siapa punca dia sekarang? Sekolah ni semua cikgu dah lengkap vaksin, kecuali dua orang ni, betul. Siapa lagi kalau bukan dia orang? Betul. Cikgu Rita dengan Cikgu Suaimi ada mengajar kelas 3 Zuhal? Tak ada. Oh, tak ada. 3 Zuhal pun tak tahu kat mana. Siapa yang mengajar kelas 3 Zuhal? Yang ada mengajar kelas 3 Zuhal angkat tangan? Oh, semua cikgu yang ada vaksin. Okey, seterusnya